La Dumos. Yan lang niya rin, ha? Kapalit na harayos to, bro. Ano niya lakot yan? Teklam mo rin ako. Ah, nene, pati niya ba Haris Fatih? Haris Fatih. Nga, niya may na yan. Mana kalau nyatain mana dukunya? Ah, ini ya, ini mana tu? Foto itu aja. Ini foto itu lah ni si babe. Ah, si pasuri ni? Kamu sakit kan? Ya, bapak. Ini mana ini hari yang sini hari yang. Ah, hari hari yang cara hari. Kompres? Ni kompres ada mana? Ah, nene. Ano natin ka mamaya lang? Hari niya di mandi, may hari niya di. Ano? Oh, niya. Ni sirap tama tama yung mani mapas ba? Ano dito, ano ba? Tag niya lajay di. Ano? Bela ba? Ah, bela ba? Ano naman? Ano ba? Sumas ko may konsige po ka. Ano niya surahe lang. Ang latin ang usan din, itaw yan ba na? Ah, usan din, itaw yung latin. Kaya ni ni habit ko ni lima ka ni sura hela na ba? Ni sura hela. Kaya malah hela tu ni. Orang yang tahu kan. Ni Hanya bahati. Hanya ahi di sana. Enak. Kita tu nak berapa? How disconfirm ohin be? Tu nak kere? Ida ni 40% ni 40 ni kita be. Tu aja ni tahu ni ni be. Aneh sih. Aku ring tak jump. Ni apa kelam bahasa? Ni apa kelam mana? Mana tu bahasa? Mana tu bahasa terkini? Tapi dua. Ini lebih laut ya. Oh, ini dia punya kuda. Ini dia punya alat. Atau ini kalau hujan ni apa ni dia ambil? Ya tu am. Kuda. Iya, pasti lah. Mungkin mesam zaman, terus yang tu benda yang musibah. Ah, ni mana? Ah, laut tu. Ini foto sendiri. Foto ni, foto ni, ni surah ni. Semua tu takal, as takal buat dah rehat. Mai kira. Kalau takal semua tu ni dong. Kalau pertama tu begini tu. Ini surah kayaknya. Ini. Itu apa sih? Ini darah.